Saya pernah mendengar satu kepercayaan lama yang mengatakan jika seseorang meninggal dunia, ada beberapa perkara yang tidak boleh dilakukan jika kita tidak mahu rohnya menjadi ganas dan berhantu. Selamat sejahtera para pendengar setia cerita seram. Apa khabar semua yang sedang mendengar dari seluruh pelosok negara? Sama ada di selatan, utara, tengah atau di pantai timur, saya pasti pendengar saya ada di mana-mana. Boleh kongsikan di ruangan komen anda sedang mendengar dari negeri mana, mana tahu mungkin kita berada di negeri yang sama. Baiklah, Kisah seram pada kali ini agak menakutkan. Ia berkisah tentang satu kejadian yang menimpa seorang pendengar berkaitan dengan kematian seseorang. Orang-orang tua pernah berpesan, jangan lakukan perkara sekian-sekian jika tidak mayat itu akan berhantu. Akhirnya, pesanan itu menjadi kenyataan dan roh si mati benar-benar menjadi ganas, pulang untuk mengganggu seluruh keluarga termasuklah kanak-kanak kecil. Kisah ini berakhir dengan keluarga tersebut terpaksa memanggil seorang bomoh untuk melakukan upacara tertentu. Jika tidak, mereka sekeluarga tidak akan dapat hidup dengan aman. Sebelum kita mulakan, ingin saya ingatkan agar anda menggunakan kebijaksanaan semasa mendengar cerita ini. Kisah seram ini dikirimkan oleh seorang pendengar yang saya akan gunakan nama samaran sebagai Cik Am. Ini adalah kejadian yang menimpanya semasa dia masih kanak-kanak. Dia mengetahui kisah ini kerana dia sendiri berada dalam situasi tersebut dan juga mendengar cerita daripada ahli keluarganya. Mungkin ada beberapa butiran yang kurang tepat, tetapi dia menegaskan bahawa kisah seperti ini benar-benar pernah terjadi kepada keluarganya. Cerita hari ini membawa kita kembali ke tahun 2002. Pada masa itu, ada seorang lelaki yang merupakan bapa saudaranya bernama Pak Cik Hiao Semasa hayatnya, Pak Cik Hiau bekerja sebagai seorang tukang yang mengambil upah untuk melakukan pelbagai kerja. Sesiapa sahaja yang mengupahnya untuk melakukan apa-apa, dia akan lakukannya, memotong rumput, menebang pokok, membaiki paip dan bermacam-macam lagi. Pada suatu hari, seseorang telah mengupah Pak Cik Hiau untuk menebang sebatang pokok di rumahnya dengan bayaran yang agak lumayan. Tentu sekali Pak Cik Hiau terus menerima tawaran itu kerana ia adalah kerja yang biasa dilakukannya. Pada hari dia pergi menebang pokok itu, cuaca agak mendung dengan hujan renyai-renyai. Pak Cik Hiau berfikir cuaca begitu tidak akan menjadi penghalang. Dia pun membawa segala peralatannya seperti gergaji dan parang lalu mula bekerja seperti biasa. Pokok yang perlu ditebang itu adalah sebatang pokok besar di hadapan rumah. Dahan-dahannya perlu dipotong kerana sudah terkena pada kabel dan tiang elektrik dan pemilik rumah bimbang ia akan mendatangkan bahaya. Disebabkan pokok itu tinggi, Pak Cik Khiao terpaksa memanjatnya untuk memotong dahan. Selepas beberapa ketika, hanya tinggal dahan-dahan besar yang belum dipotong. Ketika dia sedang memotong sebatang dahan besar, dahan itu tiba-tiba patah dan jatuh tersangkut pada tiang elektrik bervoltan tinggi yang berdekatan. Kejutan itu menyebabkan Pak Cik Hiau yang sedang berada di atas pokok terkejut lalu terjatuh. Tulang belakangnya patah menyebabkan dia lumpuh separuh badan dari pinggang ke bawah. Sejujurnya, tidak diketahui sama ada dia terjatuh kerana terkena renjatan elektrik atau sekadar terkejut dengan bunyi kuat dahan yang menghentam kabel elektrik. Sejak hari itu, dia tidak dapat bergerak ke mana-mana. Dia tidak boleh berjalan dan badannya juga sukar digerakkan. Pak Cik Kiau terpaksa menggunakan kerusi roda untuk menjalani kehidupan hariannya. Walaupun sudah lumpuh, dia masih lagi menerima upah untuk melakukan kerja-kerja ringan. Pada suatu hari, ada orang mengupahnya untuk menggali lubang bagi menanam tiang. Pak Cik Kiau menerima kerja itu kerana dia mempunyai caranya tersendiri untuk menggali lubang walaupun pergerakannya terbatas. Cik Am sendiri tidak pasti bagaimana bapa saudaranya itu boleh bersetuju menerima kerja tersebut. Untuk bergerak dengan kerusi roda dalam kehidupan seharian pun sudah cukup sukar. Ini kan pula mahu melakukan kerja berat seperti menggali lubang. Pak Cik Hiong berjaya menyelesaikan kerja menggali lubang itu. Namun, selepas itu, dia mendapat satu penyakit baru luka tekanan yang teruk di bahagian punggungnya. Lukanya sangat besar dan dalam, boleh dikatakan agak parah. Selepas selesai kerja itu, Pak Cik Hiau sering mengadu sakit dan menderita. Keluarga pun membawanya ke hospital untuk rawatan. Tetapi selepas beberapa hari dirawat, Pak Cik Hiau akhirnya meninggal dunia di hospital pada hari kematiannya sekitar jam 7 malam mayatnya telah diikat dengan kain kafan upacara matrasang semasa masih berada di wad keluarga bercadang untuk membawa jenazahnya terus ke wad untuk upacara keagamaan namun realitinya tidak begitu mayat perlu dibawa ke bilik mayat terlebih dahulu untuk dimandikan dan ditukar pakaian oleh petugas ini bermakna ikatan kain kafan yang telah dibuat tadi terpaksa dibuka semula Neneknya yang turut berada di bilik mayat melihat keadaan itu dan terus melarang dengan gaya orang tua. Jangan buat macam tu. Tak boleh, tak boleh. Dah ikat tak boleh buka. Nanti rohnya jadi ganas. Tetapi tiada siapa yang mendengar kata-kata neneknya. Petugas di bilik mayat itu menjawab, kalau tak buka ikatan ini, macam mana nak mandikan mayat dan tukarkan pakaiannya? Akhirnya, ikatan pada mayat Pak Cik Khiau dibuka Setelah selesai dimandikan dan dipakaikan baju, petugas mengikatnya semula. Namun, selepas ikatan itu dibuat sekali lagi dan mayat sedang dibawa keluar dari bilik mayat, satu perkara aneh berlaku. Orang yang menunggu di luar bilik mayat terdengar bunyi seperti kucing sedang bergaduh berdekatan, tetapi mereka tidak nampak seekor kucing pun. Neneknya terus berkata, "Pasti akan berhantu." bunyi kucing bergaduh di sebelah mayat macam ni pasti akan berhantu saudara mara yang lain berkata Allah ni jangan cakap yang bukan-bukan kucing bergaduh saja apa masalahnya apabila anak cucunya tidak percaya nenek hanya mampu merungut hati-hatilah kamu semua aku cakap ruh si Hiau ni pasti akan jadi ganas selepas itu jenazah Pak Cik Hiau dibawa ke Wat untuk upacara pengebumian mengikut adat Selepas upacara sembahyang selama tiga malam, jenazah perlu dibakar seperti biasa. Sepanjang tempoh itu, tiada apa-apa yang berlaku. Tiada seorang pun ahli keluarga yang bermimpi atau ternampak kelibat Pak Cik Orang-orang dewasa ada yang berkata, mungkin dia sudah pergi dengan tenang ke tempat yang baik. Dia takkan kembali mengganggu anak cucunya lagi. Namun, selepas upacara pembakaran mayat selesai, anak-anak Pak Cik Hiau bercadang untuk membawa pulang abunya pada petang itu juga. Apabila nenek mengetahui niat mereka, dia segera melarang, tunggulah esok baru ambil. Sekarang dah gelap, jangan bawa balik abu ke rumah. Nanti roh ayah kamu jadi ganas. Tetapi cucu-cucunya langsung tidak menghiraukan bantahan nenek mereka. Selepas pembakaran selesai pada waktu petang, mereka terus membawa bekas abu mayat itu pulang ke rumah. Dan pada malam itu juga Kejadian seram pun bermula Selama ini tiada apa-apa yang berlaku Tetapi selepas abu mayat Pak Cik Hiau dibawa pulang Pada malam itu Mak Cik Isteri Pak Cik Hiau datang menumpang tidur di rumah nenek Mereka tidur beramai-ramai di atas lantai di dalam rumah Termasuk saudara mara Mak Cik, adik lelakinya Nenek, ibu Cik Am Teman lelaki ibunya Dan Cik Am sendiri Anak-anak dan cucu-cucu Mak Cik itu pula tidur di rumah mereka sendiri pada tengah malam ketika semua orang sedang nyenyak tidur tiba-tiba makcik merasa sesak nafas apabila dia cuba bergerak badannya tidak dapat digerakkan seolah-olah ada sesuatu yang berat menghempapnya dalam keadaan mamai makcik perlahan-lahan membuka mata alangkah terkejut dan meremang bulu romanya apabila dia melihat pakcik hiau dengan mata yang putih sedang duduk bercangkung di atas dadanya kedua-dua tangannya menekan dada makcik sehingga dia sukar bernafas dia cuba menjerit memanggil orang lain tetapi suaranya hanya keluar seperti er di kerongkong dia cuba memaksa tangannya untuk mencuit adik lelakinya yang tidur di sebelah nasib baik adiknya seorang yang mudah terjaga sebaik sahaja dicuit adiknya terus terkejut dan bangun apabila adiknya bangun Rasa sesak nafas dan lumpuh badan yang dialaminya tadi terus hilang. Makcik segera bangun dan memberitahu adiknya, "Si Hiau datang, dia datang tindih aku." Sejurus selepas ayat itu diucapkan, bunyi anjing menyalak kedengaran di luar rumah. Adik makcik belum sempat menjawab apa-apa, dia terus berjalan ke tingkap untuk melihat. Selepas melihat keadaan di luar, dia segera kembali ke tempat tidur dengan muka yang pucat lesi. Makcik bertanya, "Macam mana?" Kenapa anjing tu menyalak? Apa yang ada di luar? Adiknya menjawab dengan suara terketar-ketar mengatakan bahawa dia nampak susuk tubuh Pak Cik Hiau sedang merangkak di atas tanah menggunakan kedua-dua tangannya untuk menolak badannya ke hadapan sama seperti ketika dia masih hidup. Pak Cik Hiau merangkak perlahan-lahan sambil membiarkan kakinya terseret di tanah. Anjing-anjing di luar menyalak dan melolong ke arah lembaga yang sedang merangkak itu. Malam itu, makcik hampir tidak dapat tidur. Rasa sedih atas kehilangan telah bertukar menjadi rasa takut. Keesokan paginya, makcik dan adiknya menceritakan apa yang mereka alami semalam kepada ahli keluarga yang lain. Selepas itu, mereka segera meminta diri untuk pulang ke Bangkok pada hari itu juga. Maka, tinggallah hanya empat orang di rumah nenek. Nenek, ibu, teman lelaki ibu dan Cik Am sendiri. Apabila Cik Am mendengar cerita daripada mak ciknya dia terfikir kalau isteri sendiri pun kena macam tu apatah lagi kami pada malam berikutnya nenek menyuruh ibu menutup dan mengunci semua pintu serta tingkap kerana takut pak cik xiao akan datang mengganggu tetapi seperti yang boleh dijangka menutup pintu dan tingkap tidak membantu sama sekali pada tengah malam ketika semua orang sedang tidur nyenyak kedengaran bunyi klak bunyi itu memecah kesunyian dan membuatkan nenek terjaga. Tidak lama kemudian kedengaran bunyi klak klak lagi seperti bunyi selak pintu sedang dibuka. Kemudian kedengaran pintu dibuka dengan bunyi krik diikuti dengan bunyi orang berjalan di luar bilik. Nenek yakin itu pasti Pak Cik Hiau, jadi dia tidak berani bangun untuk melihat. Dia hanya mampu berbaring sambil mendengar bunyi tapak kaki yang berjalan mundar mandir Nenek percaya Pak Cik Hiau telah pulang ke rumah kerana sebelum tidur, ibunya telah memberitahu semua orang bahawa pintu telah dikunci dari dalam. Bunyi pintu yang terbuka pada tengah malam itu pastinya bukan perbuatan manusia. Nenek mendengar bunyi itu untuk seketika sebelum tiba-tiba kedengaran pintu rumah ditutup dengan kuat pang. Bunyi yang sangat kuat itu mengejutkan semua orang di dalam rumah. Teman lelaki ibunya satu-satunya lelaki di rumah tu segera bangun untuk memeriksa pintu. Nenek apabila mendengar ada orang lain yang sudah bangun, turut keluar dari biliknya untuk melihat. Apa yang mereka berdua lihat ialah pintu rumah terbuka sedikit dan tidak berkunci. Nenek pun berkata, tadi si Kiao datang, dia datang cari isteri dia. Nenek mengagak bahawa Pak Cik Hiau datang mencari Mak Cik, tetapi apabila tidak menemuinya, dia menjadi marah. Selepas malam itu, disebabkan gangguan yang semakin menjadi-jadi, Cik Am dan neneknya terpaksa melarikan diri ke rumah seorang lagi Mak Ciknya. Manakala ibu dan teman lelakinya pula menumpang di rumah anak Pak Cik Hiau. Kedua-dua rumah ini terletak di lorong yang sama, hanya selang beberapa buah rumah. Tetapi akhirnya, mereka tetap tidak terlepas daripada gangguan Pak Cik Hiau di rumah Mak Cik tempat Cik Am dan neneknya menumpang. Mereka terdengar bunyi seperti seseorang menolak kerusi roda, bunyi roda kerusi roda lama yang berkeriut, niit niit. Kedengaran mengelilingi rumah sehingga semua orang tidak dapat tidur. Manakala di rumah anak Pak Cik Hiau, mereka juga mendengar bunyi yang aneh. Bunyi itu seperti seseorang sedang mengheret sesuatu yang berat di dalam rumah, berbunyi serit serit sama seperti bunyi ketika Pak Cik Hiau mengheret badannya semasa masih hidup. Bunyi itu berselang seli dengan suara rintihan kesakitan sama seperti ketika dia menahan sakit lukanya dahulu. Anak sulung Pak Cik Hiau setelah mendengar bunyi-bunyi ini selama beberapa malam sudah tidak tahan lagi. Dia pun berkata, kalau ayah masih datang mengganggu macam ni, nanti abu ayah akan dihanyutkan ke laut biar selesai cerita. Dia fikir dengan mengugut begitu roh ayahnya akan berhenti mengganggu namun sangkaannya salah sama sekali ugutan itu sebaliknya membuatkan roh ayahnya menjadi lebih marah pada malam berikutnya pak cik xiao muncul dalam mimpi anak sulungnya dia datang dalam keadaan merangkak seperti ketika dia lumpuh dengan wajah yang cengkung dan mata yang putih dia merangkak naik ke atas badan anaknya dan menjerit di hadapan mukanya "Kalau kau hanyutkan abu aku, aku akan pastikan anak cucu kau tak akan hidup senang." Selepas kejadian itu, roh Pak Cik Hiau menjadi semakin ganas. Kanak-kanak kecil pun tidak terkecuali. Pada waktu malam, anak kecil lelaki sulungnya yang baru berusia kira-kira 3 tahun akan menjerit dan menangis sekuat hati sambil menunjuk ke arah sudut gelap di dalam rumah dan berkata, "Atuk Xiao, takut atuk Xiao, takut atuk Xiao." Semua orang di dalam rumah hidup dalam keadaan tidak tenteram. Walaupun telah mengikat benang suci dan merenjis air jampi di sekeliling rumah, setiap kali jam 2 atau 3 pagi, kanak-kanak itu akan bangun menangis seperti biasa. Akhirnya, nenek tidak tahan lagi dengan keadaan yang berlaku setiap hari. Semua orang diganggu oleh hantu Pak Cik Hiau tanpa henti. Walaupun sudah meninggal, dia masih kembali menghantui keluarganya sendiri termasuk kanak-kanak. Nenek akhirnya pergi mencari seorang bomoh yang mempunyai ilmu untuk menyelesaikan masalah ini. Dia bertemu dengan seorang bomoh dari kampung sebelah dan meminta tolong agar melakukan apa sahaja upacara untuk menghentikan gangguan Pak Cik Hiau kerana semua orang sudah tidak tahan lagi. Nenek berkata kepada bomo itu, tak perlulah sampai halau rohnya pergi atau buat dia terseksa. Cuma buatlah apa sahaja supaya dia tidak begitu ganas. Bomo itu menjawab, untuk membuat rohnya pergi ke alam lain, itu tidak boleh. Kita kena tunggu masanya tiba. Tapi saya boleh jemput dia untuk tinggal di pangkal lorong dan halang dia dari masuk mengganggu di dalam rumah. Mahu pada masa itu nenek tidak mempunyai banyak pilihan. Jauh di sudut hatinya, dia tidak mahu roh Pak Cik Hiau ditempatkan di situ. Tetapi jika keluarganya terus diganggu dan cucu cicitnya terus ketakutan, dia juga tidak sanggup. Dia tidak mahu keluarganya terus menderita. Jadi, dia bersetuju dengan cadangan bomoh tu cara apa pun boleh asalkan dia tidak kembali mengganggu anak cucu lagi kemudian bomoh itu pun melakukan upacara untuk memindahkan roh Pak Cik Hiau ke kawasan pangkal lorong iaitu di pintu masuk ke rumah nenek dia menetapkan sempadan agar roh itu hanya boleh berada di situ dan tidak boleh masuk ke dalam kawasan rumah lagi selepas upacara itu keadaan benar-benar berubah kanak-kanak kecil di dalam rumah tidak lagi menangis pada tengah malam tiada siapa lagi yang mendengar bunyi-bunyi aneh seperti bunyi seretan atau kerusi roda. Namun, kini giliran orang lain pula yang diganggu oleh Pak Cik Hiau iaitu penduduk kampung yang lalu lalang di kawasan pangkal lorong rumah nenek pada waktu malam. Penduduk kampung yang lain pula menjadi mangsa gangguan. Di kawasan itu, sering ada sekumpulan remaja yang suka menunggang basikal atau motosikal keluar pada waktu malam. Pada suatu malam, seorang remaja lelaki menunggang motosikal melalui pangkal lorong rumah nenek dan ternampak seorang lelaki tua sedang menyapu sampah di tengah jalan. Remaja itu tidak mengendahkannya dan terus menunggang lalu. Tetapi entah kenapa, dia terasa ingin menoleh ke belakang. Apabila dia menoleh, apa yang dilihatnya sudah berbeza. Bukan lagi lelaki tua yang sedang menyapu. Sebaliknya, seorang lelaki tua sedang merangkak di atas jalan raya dan sedang merangkak ke arahnya. Pemandangan itu membuatkan remaja itu hampir terkejut. Dia segera memecut motosikalnya keluar dari kampung itu. Keesokan harinya, seluruh kampung mendapat tahu berita itu kerana remaja tersebut jatuh sakit dan demam. Pada satu malam yang lain, anak perempuan Pak Cik Hiau terpaksa pulang lewat malam. Seorang rakannya menghantarnya pulang dengan kereta. Semasa kereta rakannya hendak masuk ke lorong rumah, rakannya tiba-tiba ternampak seorang lelaki tua sedang berdiri dengan badan terketak-ketak di pangkal lorong. Lelaki tua itu berdiri dengan kaki yang menggigil seolah-olah hendak rebah. Apabila diperhatikan betul-betul, dari pinggang ke bawah, kakinya kelihatan kurus kering seperti kulit membalut tulang. Rakannya segera memberhentikan kereta dan menurunkan anak Pak Cik Hiau di situ sahaja. Dia berkeras tidak mahu mandu masuk ke dalam lorong itu walau apa pun terjadi kerana dia nampak dengan jelas lelaki tua itu sedang berdiri menghalang jalan. Anak perempuan Pak Cik Hiau terpaksa berlari seorang diri masuk ke dalam lorong untuk pulang ke rumahnya. Apabila penduduk kampung mendengar berita ini, tiada siapa lagi yang berani melalui lorong itu selepas matahari terbenam. Bagi Cik Am sendiri, pada masa itu dia masih kanak-kanak. Jadi dia tidak pernah mengalami kejadian nampak lembaga itu secara jelas seperti orang lain. Tetapi dia masih ingat setiap kali malam menjelang ibunya tidak akan keluar rumah dan akan memanggilnya masuk sebelum langit menjadi gelap. Kini kata Cik Am tiada siapa lagi yang pernah nampak Pak Cik Hiau. Menurutnya mungkin roh bapa saudaranya itu sudah lama dilahirkan semula. Mungkin kisah-kisah seram itu lenyap kerana Pak Cik Kiau sudah pergi dengan tenang ke alam lain. Oleh itu, kisah-kisah seram yang pernah menghantui kampung itu perlahan-lahan pudar dan akhirnya hilang sepenuhnya. Saya percaya pada zaman itu, kira-kira 20 tahun yang lalu, cerita ini pastinya menjadi bualan hangat di kampung tersebut sama seperti banyak cerita lain yang pernah saya sampaikan tentang kematian di sesebuah kampung yang kemudiannya menyebabkan penduduk sekitar mengalami pelbagai gangguan seram. Kisah ini sangat menarik kerana ia mengandungi beberapa kepercayaan yang saya sendiri baru pertama kali dengar. Contohnya seperti membawa abu mayat pulang ke rumah pada waktu malam atau petang akan menyebabkan roh tidak tenteram. Kepercayaan ini sudah wujud sejak zaman dahulu lagi orang tu tu percaya bahawa waktu malam adalah masa di mana dunia orang hidup dan orang mati menjadi sangat dekat membawa pulang abu atau bekas abu mayat ke dalam rumah pada waktu itu akan menyebabkan roh si mati tidak tenang dan akan terus berlega-lega di dalam rumah saya sendiri baru tahu tentang kepercayaan ini dan saya rasa ramai juga yang mungkin baru mendengarnya seiring dengan peredaran zaman banyak kepercayaan dan budaya lama semakin dilupakan hanya generasi datuk dan nenek kita yang berusia 80 atau 90 tahun yang masih memegang pengetahuan ini seperti dalam kisah keluarga Pak Cik Khiau. Mereka telah mengikat mayatnya sejak di wad hospital lagi. Saya juga baru tahu bahawa ikatan itu tidak boleh dibuka. Tetapi dalam dunia moden, apabila seseorang meninggal di hospital, mayat akan dibawa ke bilik mayat untuk diuruskan, dimandikan, dimekap dan dipakaikan pakaian. Selepas semuanya selesai, barulah ikatan itu dibuat sebelum dimasukkan ke dalam keranda. Dalam kes ini, keluarga telah mengikatnya terlebih dahulu, menyebabkan petugas terpaksa membukanya semula. Mungkin inilah titik permulaan yang menyebabkan kisah seram ini berlaku. Ditambah pula dengan tindakan membawa pulang abu mayat pada waktu petang. Bahagian yang paling menakutkan bagi saya adalah apabila bomo itu memindahkan roh Pak Cik Hiau keluar rumah dan akhirnya orang luar pula yang menjadi mangsa gangguannya. Apabila kita cuba bayangkan kejadian ini berlaku kira-kira 20 tahun yang lalu, jika ia menimpa diri kita atau keluarga kita, pastinya ia akan menjadi sesuatu yang sangat menakutkan. Seperti yang diceritakan oleh Cik Am, walaupun dia masih kecil pada waktu itu, dia masih dapat merasakan betapa menakutkannya situasi tersebut. Pada zaman di mana teknologi belum begitu canggih, kisah-kisah seram seperti ini terasa lebih dekat dengan kehidupan kita. Semoga anda semua melalui hari-hari yang baik dan tidak berdepan dengan kisah seram seperti yang dialami oleh pendengar ini. Semoga bernasib baik dan tidak bertemu hantu. Selamat malam.